Shalom, salam kasih di dalam nama Yesus, salam sejahtera kepada kita semua. Kita pastinya sangat bersyukur atas anugerah Tuhan yang memungkinkan kita boleh beribadah bersama-sama pada hari ini. Hari ini kita belajar firman Tuhan yang diambil di dalam Ezra pasal yang ke-7 ayat yang ke-10. Sekali lagi Ezra pasal 7 ayat ke-10, dan saya akan bacakan di sini dalam terjemahan bahasa Indonesia. Sebab Ezra telah bertekad untuk meneliti Taurat Tuhan dan melakukannya, serta mengajar ketetapan dan peraturan di antara orang Israel. Demikian pembacaan firman Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, tema kita bulan ini berkenan di mata Tuhan. Dan secara khusus minggu ini, tema kita setia mengajarkan firman Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, Ezra anak seraya, dia merupakan seorang imam. Ezra keturunan Imam Harun. Maksud nama Ezra adalah pertolongan. Ezra merupakan seorang penasihat untuk masalah orang Yahudi di dalam pemerintahan bangsa Persia. Ezra bukan hanya seorang imam, tetapi dia juga guru Taurat yang memimpin bangsa Israel kembali ke Yerusalem. Ezra juga bertanggung jawab mengatur ibadah dalam bait Allah. Ezra memimpin rombongan kedua dari 3 kelompok orang Yahudi yang kembali ke Yerusalem. Menariknya, Ezra setia mengajarkan firman Tuhan. Dan bila kita setia mengajarkan firman Tuhan, saudara, pastinya itu berkenan di mata Tuhan dan perlu kita lakukan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, tema kita mendorong kita supaya setia mengajar firman Tuhan. Tetapi sebelum kita mengajar firman Tuhan, perlu bagi kita untuk yang pertama, setia meneliti atau setia mengkaji firman Tuhan atau setia belajar firman Tuhan. Saudara, walaupun Ezra seorang imam dan guru Taurat, tetapi dia masih tetap terus setia mengkaji firman Tuhan. Firman Tuhan yang sudah kita baca dikatakan, Ezra telah bertekad untuk meneliti Taurat Tuhan. Saudara, Taurat merupakan firman Tuhan kepada bangsa Israel yang disampaikan melalui Musa di Gunung Sinai, di mana di dalam Taurat Tuhan ini mengandungi pengajaran dan petunjuk atau panduan kehidupan bangsa Israel. Saudara, jemaat awal di dalam Kisah Para Rasul 2 ayat 42, mereka bertekun di dalam pengajaran para rasul. Maksudnya mereka tekun belajar firman Tuhan. Demikian juga kita perlu tekun belajar firman Tuhan. Kita perlu rajin mengkaji firman Tuhan. Kita perlu rajin membaca Alkitab supaya kita mengetahui banyak hal mengenai firman Tuhan. Karena bagaimana kita menyampaikan kebenaran firman Tuhan kepada orang lain kalau kita tidak pernah membaca Alkitab atau kita tidak mengetahui
firman Tuhan. Sebab itu kita perlu belajar supaya kita boleh menyampaikan firman Tuhan kepada orang lain. Hal yang kedua, sebelum kita menyampaikan firman Tuhan, kita perlu menjadi pelaku firman Tuhan. Maksudnya saudara yang dikasihi Tuhan, sebelum kita mengajar orang lain, kita sendiri terlebih dahulu melakukan firman Tuhan itu. Dalam firman Tuhan yang sudah kita baca, dikatakan bahwa Ezra bukan hanya meneliti firman Tuhan, tetapi dia melakukan firman Tuhan. Dan memang hal ini sangat dikehendaki oleh Tuhan di dalam hidup kita. Dan Tuhan Yesus sendiri menjadi teladan bagaimana dia mengajar firman Tuhan kepada orang lain, tetapi dia sendiri melakukannya. Sebagai contoh, Yesus mengajar murid-muridnya untuk rendah hati, dan Yesus sendiri memiliki sikap rendah hati. Firman Tuhan di dalam Yakobus 1 ayat 22, "Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar." Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ini mendorong kita supaya menjadi pelaku firman Tuhan. Sayang sekali ada ramai anak-anak Tuhan yang bersikap munafik. Di gereja kelihatannya baik, tetapi di luar gereja tidak seperti anak Tuhan. Itu mungkin dapat dilihat melalui caranya berkata-kata atau perbuatannya yang tidak memberkati. Sebab itu marilah menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, subtema kita setia mengajarkan firman Tuhan. Dan memang ini yang perlu kita lakukan sebagai anak-anak Tuhan. Seperti Ezra, sebagai seorang imam dan juga guru Taurat, dia setia mengajarkan firman Tuhan kepada bangsanya sendiri. Saudara yang dikasihi Tuhan, ada ramai orang percaya yang menganggap bahwa mengajar firman Tuhan itu tugas pendeta, tumpuk, gembala, penginjil, atau guru-guru sekolah minggu. Jemaat biasa tidak ada peranan untuk mengajar firman Tuhan. Apakah itu benar? Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, amanat agung Tuhan di dalam Matius 28 ayat yang ke-20, Yesus berkata, "Ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan." Jadi saudara yang dikasihi Tuhan, Tuhan Yesus memberi amanat supaya kita mengajar orang lain. Tentunya yang kita ajar di sini adalah firman Tuhan. Dan amanat agung ini diberikan kepada semua orang percaya. Jadi kita berperanan untuk mengajar semua orang. Kita bersyukur zaman sekarang ada banyak cara atau kaidah yang boleh kita gunakan untuk mengongsikan firman Tuhan. Jadi tidak hanya terbatas mengajar firman Tuhan melalui ibadah, tetapi kita juga boleh mengajar firman Tuhan mungkin melalui media massa. Ada ramai orang yang mengajar dan mengongsikan firman Tuhan melalui Facebook, statusnya, dan sebagainya. Jadi ini merupakan salah satu cara untuk mengajar firman Tuhan kepada orang lain. Dan kita juga boleh mengajar firman Tuhan kepada orang lain melalui cara hidup kita yang memberkati. Kita adalah surat Kristus. Jadi cara hidup kita yang memberkati itu boleh mengajar orang lain mengenai firman Tuhan. Ada seorang lelaki yang curang kepada istrinya, sehingga si lelaki ini mengambil keputusan untuk berkawin lagi.
Apabila si istri mengetahui hal itu, dia meminta supaya suaminya memilih salah satu di antara mereka. Dan si suami berkata bahwa dia memilih kedua-duanya. Tetapi si istri menegaskan pilih salah satu. Dan si suami berkata, nanti saya akan memilih, tetapi bukan sekarang. Si istri berkata, sampai bila? Dan kata si suami, sampai waktunya Tuhan. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ada ramai orang yang menggunakan firman Tuhan bukan untuk mengajar, tetapi menyokong keinginan daging. Tetapi bagi kita yang percaya kepada Tuhan, kita didorong untuk mengajar firman Tuhan, bukan untuk kepentingan kita sendiri, supaya kita dapat bersama-sama membangun jemaat Tuhan, supaya kita dapat bersama-sama saling mendewasakan di dalam Yesus Kristus. Dan kita lakukan semuanya itu bagi kemuliaan nama Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab itu saudara yang dikasihi Tuhan, melalui firman Tuhan hari ini mendorong kita untuk mengajar firman Tuhan. Dan marilah kita tetap mengajar firman Tuhan, baik itu melalui cara hidup kita, media massa, atau kita mengongsikan firman Tuhan. Kita mengajar firman Tuhan dengan setia bagi kemuliaan nama Tuhan. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa untuk firman Tuhan yang sudah kita pelajari. Bapa di sorga, terima kasih atas firman-Mu. Biarlah kami menjadi anak-anak Tuhan yang setia mengajarkan firman Tuhan, baik itu melalui media massa, cara hidup kami, atau juga melalui perkongsian firman Tuhan yang kami sampaikan. Terima kasih Tuhan. Biarlah kami setia mengajarkan firman Tuhan bagi kemuliaan nama-Mu. Bapa di sorga, berkati jemaat-Mu dimanapun berada. Berkati kehidupan mereka, Tuhan mencukupkan keperluan mereka. Engkau juga kiranya yang memberkati gereja kami, ekonomi gereja kami. Kiranya Tuhan juga memberkati para pemimpin dan juga pelayanan di gereja kami. Terima kasih Tuhan, kami juga mohon supaya Tuhan memberkati negara kami dengan berhadapan penularan COVID-19. Tuhan berkati, berikan kami kekuatan supaya kami dapat bersama-sama menghentikan penularan ini. Kami berdoa supaya Engkau memberkati barisan hadapan, berikan mereka kekuatan di dalam melakukan pekerjaan mereka. Yang sudah dijangkiti, Tuhan sembuhkan. Terima kasih Bapa, kami serahkan semuanya dalam tangan-Mu, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.